kejauhan, makan kejauhan. Pak Presiden sudah datang di kawasan Keraton Kesultanan Banten melihat penataan di kawasan Keraton Kesultanan Banten. Dan tadi alhamdulillah juga beliau sempat ziarah juga ke makam Sultan Mustafa. Beliau tadi menyatakan bahwa penataan di kawasan Keraton Kesultanan Banten harus tetap berlanjut. Bahkan insya Allah tadi beliau juga secara pribadi bicara kepada saya, 1 tahun ke depan beliau insya Allah akan datang lagi setelah beliau terpilih menjadi presiden. Kegiatan di dalam itu ziarah. Ziarah. Ya, pencapresan tidak ada kata-kata pencapresan. Beliau datang.